aller. Nama saya Kelly. Nama saya Tina. Umur saya 20. Umur saya 20. Saya datang dari Vietnam. Saya datang dari Vietnam. Saya sedang belajar dalam keramahan. Saya sedang belajar dalam keramahan. Saya suka mendengar musik. Saya suka mendengar musik. Saya sayang Hangguan. Saya suka laksa. Hello, Eugene. Nama saya Eugene Xie, umur saya 22. Saya ialah seorang pelajar perniagaan di PDU Penang. Saya suka memandu kereta. Nasi lemak ialah makanan kegemaran saya. Saya dari Taiwan. Minuman yang saya suka ialah kopi dan pandong susu lembu. Yo, Peter! Hai, selamat pagi. Nama saya Peter. Umur saya 23. Saya dari China. Saya suka durian. Durian ialah buah-buahan yang kegemaran saya. Saya suka berenang. Saya gembira di Malaysia. Saya harap boleh membuat kawan di sini. Hai, Hossein. Hai, nama saya Hossein. Saya dari Tunisia. Umur saya 24. Saya belajar di KDU. Belajar sini bina dalaman. Saya suka mendengar musik dan menonton bola sepak. Saya di sini di Penang selama 10 bulan. Pulau Penang yang cantik dan makanan yang sedap. Selamat datang. Cik, ini menu. Terima kasih. Cik, ini menu. Boleh tengok. Cik, mau makan apa? Saya mahu butter naan. Butter naan satu. Satu butter naan, ya. Okey. Kamu mahu minum apa? Saya mahu satu sirup limau. Sirup limau, ya. Tunggu. Panas, sejuk. Cik, mau makan apa? Untuk makanan, saya mutton biryani. Mutton biryani satu, satu plain naan. Plain naan. Minum apa? Untuk minum minuman, saya mahu limau ais. Limau ais, ya. Okay. Panas, sejuk. Sejuk. Sejuk, ya. Okay. Saya mahu tandoori roti. Okay. Tandoori roti. Satu chicken biryani. Chicken biryani. Minum apa? Babi ais, ya. Okey. Terima kasih sudah bersiaran. Terima kasih. Tunggu, ya. Thank you.
friend of me. Bagaimana saya boleh tolong Anda? Semua harga ini ialah 54.19 sen. Terima kasih. Cik, bagaimana dengan makanan? Makanan ini sedap ya. Oke, terima kasih. Cik, bagaimana dengan makanan? Terima kasih. Terima kasih. Silakan. Cukup panas. Jomlah, balik ke rumah. Oh, baiklah. Nama saya Eugene Xie, umur saya 22. 22. Hey Peter. Peter. A little bit back. Hello. Selamat datang. Semua harga 54 ringgit 90 sen. Terima kasih.